Kuala Lumpur City FC sambar pemain tengah Serbia Croatia, Lazar Sajcic. Pasukan The City Boys kini giat memperkuatkan barisan pemain mereka bagi menghadapi musim baru Liga Super Malaysia yang bakal bermula pada bulan Mei nanti. KL City FC telah menyambar seorang lagi pemain import baru yang bermain di bahagian tengah, Lazar Sajcic. Pemain berusia 27 tahun itu mempunyai dua kewarganegaraan iaitu Serbia Montenegro dan Croatia. Sebelum ini beliau beraksi di Liga 2 Slovenia, NDI Gorica dengan 4 penampilan musim lalu dengan satu jaringan berjaya dihasilkan. Beliau pernah beraksi di beberapa kelab di Liga Serbia Montenegro, Republik Czech, Belarus, Lithuania dan Kazakhstan. Berketinggian 1.88 meter, beliau juga berkebolehan beraksi di bahagian sayap dan merupakan bekas pemain muda kelab Serbia, Partizan. Kehadiran beliau ke KL City sudah pasti akan membantu memperkuatkan jentera tengah KL yang diketuai oleh Brendan Gunn musim baru selain beberapa muka lama yang mampu mengalas tugas menghidupkan barisan tengah skuad warga kota. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.